Dahlah. Mana pula dia main? Jangan. Oh. Oh, tuh seolah-olah dia lah anu bola. Anu mbak dek, tarik nafas. Tarik nafas. Ya, gantian adik lagi. Mbak yang anu, adik. Cepat, adik baring. Ya, adik baring. Ya, tangannya. Oh, tarik nafas. Jangan kok dek. Tarik nafas. Ya, kakinya lurus. Kena, ya, tarik nafas, ya, tangannya betul-betul, yang mana? Oh, situ, ya, okay. Makan apa, dek? Cemari. Belum, tuh nggak ketekan dia tuh, dek. Dah, minum lah. Enak, dek? Enak. Mbak. Enak, Mbak. Mbak, kasih dia. Cimori. Minum cimori. Mbak. Mbak ajarin dia gini. Oh, gitu. Kayaknya, Dek, kayaknya. Ah, lagi ada, Dek. Oh. Lehernya. Oke, gitu. Kayaknya. Ah, Mbak, adek. Dadah. Hey, mami. Enak ya. Oke, bye-bye. Oh.